Tarik nafas. Lepas nafas. Saya akan pelan-pelan lock dan push up. Ada bos? Ya. Ada. Baring terus. Now kita cek di mana yang masih sangkut. Eh? Kalau saya tekan di sisi pelvic bone, saya tekan di dalam macam ni. Kuat. Sini. Sama juga. Baring singgit sini tuan. Susah mau pusing ah. Okay. Good. Stay sana. Keluarkan kaki dari meja macam tu. Saya lock. Ready bro. Ini kuat eh. Saya akan tolak ni masuk ke dalam macam ni. Tarik nafas tuan. Dan lepas nafas. Ah, tu dah. Kaki ke saya keluar bro. Lah, just like that. Good. Saya kena tolak ni masuk ke dalam macam tadi juga. Ready bro. Tarik nafas. Lepas nafas. Ah, tu dah. Buat yang simple-simple. Tarik. Okay. Kat lutut. Nyaman. Jadi, together bro. Kat lutut. Like this. Okay, now angkat punggung. Masih sakit? Kuatkah? Lagi sekali. Saya dapat. Sebelah mana kuat? Okay. Ready bro. Macam mana rasa duduk sekarang? Dah nyaman? Ni ya? Okay, let me pull you carefully bro. This is important. Baring ke belakang. Rebah saja. Saya lock. Ah, bunyi? Puh. Tarik nafas. Lepas nafas. One. Two. Ngam sana bro. Tarik nafas. Ini tanda dia cantik sudah. Dia dah sudah kan? Good already. Nah, this is important. Siapa yang belum pernah wakil Malaysia, nah, ini dah dia punya rasa. Tarik nafas bro. Pressure. Tension. And we jerk it carefully. Go. Mayuh tu. Angkat pala tu. If carefully to get this one open. Breathe. Breathe out. Tu dia. This is the strongest that you must have. One, two, breathe out. And I pull. Dah bunyi bro? Dia dah. Habis. Put your leg here. Okay, duduk. Tapi dia akan recover. Eh? Ya dah. Now, this is what we want to check. Double. Angkat punggung. Nah. Yeay. Steady bro. Okay, no more adjustment. Ya, biar dia hilang sendiri. No more adjustment. Tadi terdapat. Gede-gede-gede-gede. Ya. Tutup tajam. Selesai, bos.